na si pangyawa, Kiki, yung kita. Okay, Kiki. Saya nak kena balik lah. Besok nanti saya datang lagi, okay? Eh, awak tak boleh ikut saya balik. Awak tinggal sini. Besok kita jumpa lagi. Sedap tak makanan yang saya bawa ni, Kiki? Makan kenyang-kenyang, ya? Alah, Kiki. Awak tak boleh ikut saya balik. Besok saya datang lagi, ya? Sama-sama, Suzy.